Muka tanya Ki. Biasa Ki batuk. Biasa. Apa biasa kita minum? Madu sama bawang putih. Oh, bawang putih nih. Dia apa itu biasa? Tunggu Ki, baru usiran air panas dicampur dengan madu. Oh, biasa lama sembuh sih. Basah Be. Berapa lama biasa sembuh nah? Biasa sesatu minggu, 2 minggu. Jadi kalau kamu lagi minum lagi. Oh, dicampur ke air nih baru diminum nih biasa. Iya, hangat. Iya. Supaya larut ini anu madua. Oh iya.